topik uh, uh, politik damai yang um, nampak saya nampakkan sekarang ni uh, boleh kata bar, uh, baru saya sedia lagi uh, pada kerajaan perpaduan Malaysia nampak macam-macam apa ni uh, percaturan mengenai langkah lain dan langkah kerja sana lah dan baru juga disampakan apa pandangan datuk mengenai apa percaturan-percaturan sebegini ya, ya, yeah. pertama rakyat mahukan satu politik yang stabil. Kalau selepas tubuh kerajaan dua bulan, dia buat pula langkah menjatuhkan kerajaan, kemudian yang tu bangkit pula berpakat, jatuh kerajaan pula, sampai bila eh, rakyat perlu berhadapan dengan kerana politik yang seumpama ini. Sepatut apa yang dibuat ialah terima hakikat bahawa satu pihak menjadi kerajaan dengan muafakat, dengan persepakatan. Dan ada pihak yang memilih dirinya untuk menjadi pembangkang. Walaupun ketika dia ajak. Perikatan Nasional dia ajak untuk menjadi kerajaan. Dan kerajaan pada mereka menolak. Berarti mereka bersetuju menjadi pembangkang. Maka bawalah agenda pembangkang. Membangkang kerajaan dalam perkara yang tidak elok. Sebagai sema imbang yang yang baik untuk negara. Dan kerajaan yang melaksanakan tugas sama kerajaan berhak untuk dikritik dan juga berhak untuk ditegur atas kesalahan dan dibantu atas kebaikan yang mereka laksanakan. Kalau itu yang kita boleh buat, kita akan pergi pada satu politik damai yang menguntungkan rakyat untuk tempoh lima tahun. Kerana pertukaran kerajaan dalam masa yang singkat ini memang uh, dia akan mengganggu banyak pengurusan di peringkat negara. Termasuklah uh, pengurusan di peringkat pergerakan kerajaan, perubahan itu, perubahan ini yang sangat banyaklah. Jadi kita tidak wajar mengulangi apa yang berlaku sebelum ini. Yang berlaku itu biarkan yang berlaku dengan sebab-sebab tersendiri sebab tentu untuk yang terkini tak boleh kita ulang. Jadi tidak wajarlah untuk uh, Perikatan Nasional mengancang untuk uh, menubuhkan kerajaan dan kita nampak cara-cara lain membeli ataupun uh, menarik ahli-ahli pada MBN memecahkan parti orang lain. Uh, kalau bukan dengan BN dengan siapa lagi dengan uh, kalau mereka mahu bergabung dengan anak kunci pada siapa dengan BN kalau mereka mahu bergabung dengan uh, GPS uh, dari 74 campur 23 97 campur dengan 6 GRS ya uh, 103 eh uh, masa lagi belum cukup uh, adakah uh, warisan bersetuju warisan tiga orang masa lagi belum cukup jadi kalau dapat CPCP -CP, mungkin dapat 112 boleh tubuh kerajaan. Nanti ada 3 4 orang tak setuju, 4 pula ataupun berubah pula. Jadi uh, di mana perginya uh, akta Lompat Parti kita? Kita kena paruh dan juga semangat akta Lompat Parti ini iaitu tidak mahu ada kesongpamin ini agar kerajaan stabil. Jadi, kalau kita mencari loophole ataupun kelonggaran daripada satu akta untuk kita bertindak hingga akhirnya hasilnya sama dengan apa yang berlaku sebelum uh, kita bawa akta lama parti berarti kita memang seorang ahli politik yang nakal lah nak kata jahat mungkin tak tergamak agak nakal lah jadi saya rasa kita menerima hakikat bahawa satu pihak menjadi kerajaan satu pihak menjadi makan dan kehendak dia sendiri dalam keadaan kita mengajak mereka bersama membentuk kerajaan perpaduan jadi pada mereka yang buat langkah ini saya katakan jangan pecahkan parti orang. Pecah perintah. Dan pada orang yang diajak dan disuruh perlu balik pada kaedah uh, dalam Islam bahawa wala tanazau fatafshalu fatazhabu di hukum. Jangan kamu bertelingkah lalu kamu akan gagal dan hilanglah kekuatan kamu. Oh, Tuan Syed, adatut chief. Saya tetap ciptakanlah amasipan agresif dan sendiri guys. Secara luar tak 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 saya tak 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 sekarang tak saya memang telah menjadi ahli tak Uh, dan saya akan terus perjuangkan apa yang dihasratkan oleh Perlembagaan UMNO. Pindaan Perlembagaan UMNO pada tahun 2019, itu selepas mana berlaku muafakat dengan PAS dan Misi Nasional, iaitu uh, dibuat suatu pindaan yang sangat besar kesannya pada hal tujuh UMNO sendiri, iaitu meletakkan cita-cita agama Islam sebagai cita-cita uh, yang, yang nombor satu yang pertama. Jadi, Artinya apa yang dulu PAS hasrat, kan, kalau so, dulu kita ambil apa yang untuk Guni Ayub sebut, kalau uh, UMNO tukar perlembagaan, uh, kita akan berubahkan PAS. Saya tidak berhasrat untuk uh, mengajak membebarkan PAS tetapi nak ambil utipati daripada ucapan Datuk uh, Tuan Guru uh, Datuk, Datuk Aziz Nikmat bahawa kita mahukan perubahan dalam perlembagaan AMNO dan AMNO ternyata telah memindah perlembagaannya dan meletakkan Islam sebagai cita-cita perjuangan. Itu jelas dalam perlembagaan AMNO kalau kita baca. Jadi dengan perubahan itu bagi saya dia selari dengan apa yang saya perjuangkan. Yang saya perjuangkan ialah Islam dan politik Islam dan AMNO telah bergerak ke situ dan muafakat nasional yang kita bentuk dalam tempoh 2 uh, tahun lebih atau 3 tahun bagi saya sangat besar artinya dalam menggerakkan kedua-dua parti untuk satu cita-cita uh, politik yang besar iaitu uh, politik Islam jadi saya sekarang bersama dengan UMNO dan juga Barisan Akhbar uh, betul, macam sebelum PRM lagi uh, Dato ada sama perjuangkan uh, kerjasama memakai nasional kan yeah. uh, antara apa uh, um, dan PAS supaya bekerjasama dalam pihak ni supaya ni lah besar Jadi um, apa yang macam sekarang ni uh, selepas pihak ni pula um, apa, Tan Anwar Musa sekarang um, mengusahakan mahukat nasional adakah ini mahukat nasional satu mahukat usaha yang uh, Datuk rasa yang Datuk jangkakan kan yeah. Ada dua angle dalam soalan tadi. Satu, muafakat nasional itu sendiri. Uh, saya tetap memperjuangkan uh, muafakat antara dua parti, PAS dan juga AMNO. Apa alasan saya? Kerana satunya pertembungan yang panjang berlaku antara PAS dan AMNO selama lebih 40 tahun. Yang memecahkan orang Islam, Melayu Islam di kampung-kampung mungkin tak terasa di bandar yang tidak hidup masyarakat tapi di kawasan kampung dia sangat terasa. Jadi ubat kepada penyakit perpecahan Melayu Islam ini ialah mufakat nasional pada ketika itu. Menggabungkan dua parti PAS dan juga AMNO menyebabkan uh, kaum keluarga yang berpecah kerana politik dapat dicantumkan. Dan ini bukan suatu yang teori kerana saya hidup di di, waktu, di saat itu saya hidup di suasana itu suasana pertemuan yang tajam antara PAS dan juga AMNO dan buktinya ialah selepas mana berakhir mungkin perkataan berakhir itu boleh ditafsirkan lagi uh, bila mana berakhir mafakat nasional kita lihat pertemuan itu kembali menjadi tajam menunjukkan bahawa memang asalnya tajam kemudian diredakan dengan sebab ada mafakat nasional berakhir mafakat nasional kembali tajam artinya kalau hari ini kita nilai uh, tujuan dan matlamat mafakat nasional bukannya untuk menang pilihan raya tetapi untuk menyatukan umat, maka bagi saya ia gagal. Kerana PAS dan UMNO kekal menjadi musuh yang bertembung. Ya mungkin kita kata PAS telah berjaya untuk menambah sokongan dan menyurutkan atau menyusutkan sokongan pada UMNO. Tetapi kita bukan mahu menyusutkan satu parti dan menambah satu parti. Tidak. Yang kita mahu ialah menyatukan dua parti. Untuk mereka duduk setempat sekali hingga... Satu keluarga terlalu pecah lagi. Itu hasrat kita. Jadi bagi saya, dengan hasil sampai adu baru ini, dari sudut matlamat menyatukan umat, kita gagal. Berpecah umat akan pilihan raya. Bahkan lebih tajam. Berlaku serang, menyerang, kata-mengata, sindir-mengindir. Kita rasa pelik dalam keadaan selama dua tahun pas dan UMNO duduk bersama, bercantum. Akhirnya boleh bergaduh kembali kerana hanya sebab politik. Sebab saya kata kita mesti kekal memperjuangkan uh, muafakat antara PAS dan juga UMNO dalam bentuk macam mana wallahu taala alam surah pada penas masa tapi mesti ada kepala setiap orang baik dia ahli amno atau dia pena amno ataupun ahli pas pina pas untuk menyatukan semua orang tadi kerana itu adalah perintah agama Allah Subhanahu wa taala itu satu tentang muafakat nasional jadi harapan saya versi uh, bers perpaduan akan dapat kita pemulakan balik atau nama apa sekalipun. Uh, yang kedua, uh, Mahfakat Nasional, uh, Tajaan uh, Tan Sri Anwar Musa, itu adalah satu NGO yang ditubuhkan oleh beliau dengan mengambil nama yang sama yang saya dipahamkan dan daftarkan uh, pada waktu-waktu di mana uh, hasrat PAS dan UMNO untuk mendaftarkan itu tidak, tidak berlaku, tidak berjaya. Uh, dia bagi saya MN itu nak mewakili uh, MN yang kita perjuangkan kerana MN kita perjuangkan adalah hubungan PAS dan UMNO antara dua parti yang secara rasmi tetapi uh, MN yang dibawa oleh Tanseri itu adalah sebahagian untuk mencantumkan individu-individu uh, mungkin cross party lah daripada PAS daripada UMNO uh, itu adalah sebahagian tugasan yang mungkin masing-masing uh, boleh menilai kelebihan dan keburukan. Tetapi saya menyatakan bahawa muafakat nasional kita inginkan ialah muafakat dua parti secara rasmi antara pimpinan parti. Sebab muafakat dua parti secara rasmi yang melibatkan pimpinan parti dia akan membawa kepada perpaduan di kalangan ahli-ahli parti. Itu yang kita mahu. Kalau MN tajaan baru ini menjadi sebab untuk parti berpecah, maka itu tidak akan mencapai matlamat. Jadi ini perkara yang kita kena bezakan antara muafakat nasional yang kita perjuangkan sebagai versi uh, muafakat perjanjian PAS dan UMNO dengan versi yang uh, dibawa oleh uh, Tan Sri Anwar. Bagi saya, uh, Tan Sri uh, berhak untuk meneruskan apa yang dia perjuangkan tetapi uh, perlu diberi faham oleh rakyat beza antara MN sebagai satu wadah uh, politik menyatukan umat dengan MN yang merupakan sebuah NGO yang cuba untuk menyatukan orang-orang Islam.